Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Baik, dalam video ini saya akan kongsikan berkenaan dengan huruf ra. Yang pertamanya, apabila kita sebut berkenaan huruf ada beberapa perkara penting yang akan terlibat. Yang pertama adalah makhraj huruf tersebut dan yang kedua adalah sifat huruf tersebut. Jadi dengan gabungan makhraj dan sifat huruf ini barulah terhasilnya sebutan bunyi huruf yang betul. Baik, sebelum kita pergi lebih jauh, kita perlu kenal huruf ra itu sendiri iaitu dengan namanya. Huruf ra namanya terbina daripada huruf ra itu sendiri kemudian alif dan hamzah sebab itu kita sebut huruf ra bukan huruf ra kalau kita sebut huruf ra itu bermaksud huruf ra berbaris atas baik sekarang baru kita tengok kepada makhraj huruf ra daripada manakah datangnya makhraj huruf ra makhraj huruf ra termasuk daripada huruf-huruf lain yang datang daripada lidah kita. Eh, datang dengan menggunakan lidah. Untuk menghasilkan bunyi huruf ra yang betul adalah dengan menggunakan lidah. Bahagian lidah manakah yang terlibat di dalam ataupun untuk menyebut huruf ra yang betul? Ia adalah bahagian depan kiri dan kanan. Sekarang kita tengok contoh. Ini adalah contoh lidah jadi untuk huruf ra ia dengan menggunakan bahagian kiri dan kanan ini. Ha, kiri dan kanan bahagian depan. Ia akan bersentuhan dengan gusi yang selari yang di atas dengannya. Sebagai contoh, kita lihat replika mulut ini di bahagian atas, di langit atas. Jadi apabila kita nak sebut huruf ra, lidah kita kiri dan kanan mesti menyentuh bahagian dua bahagian yang dinyatakan tadi. Eh ini adalah cara yang tepat untuk menyebut huruf ra. Eh bukan keseluruhan tetapi hanya bahagian kiri dan kanan depan ataupun pada mulut kita di bahagian sini. Kanan dan kiri lidah mesti sentuh dekat gusi di bahagian ini. Itu adalah makhraj huruf ra dan di dalam menyebut huruf ra terdapat dua sifat ataupun keadaan yang pertama kita sebut sebagai tebal dan yang kedua kita sebut sebagai nipis bagi huruf ra yang tebal ada lagi bahagian lidah yang lain yang akan terlibat sebagai contoh bahagian belakang lidah bahagian ini akan diangkat digunakan dan diangkat untuk menyempitkan bahagian kerongkong dan juga berlakunya lekukkan pada bahagian tengah lidah. Contohnya adalah lidah bahagian belakang terangkat dan bahagian tengah akan melekuk dan itulah bagaimana keadaan dan bentuk lidah kita apabila menyebut huruf ra yang tebal. Manakala bagi huruf ra yang nipis hanyalah dengan menggunakan bahagian depan lidah kiri dan kanan ini dan sentuh pada gusi sahaja tanpa menggunakan bahagian belakang lidah